Anak perempuan kepada pasangan selebriti Fatha Amin dan Nurfa Zura sentiasa menjadi perhatian ramai setiap kali ibu bapanya berkongsi ke laman media sosial. Nur Fatimah Aisyah yang kini memasuki usia 2 tahun menjadi kegemaran ramai dengan telatah comelnya. Terbaru, perkongsian Fatzura menerusi akaun Instagram Fatzura Love Life mencuri tumpuan ramai di mana Fatimah sedang membeli barang mainan. Ucapan Pau Daddy Fotoys berjaya dengan cemerlang semalam. Masuk je kereta, dia kata, "Daddy, Yaman nak beli toys, kita orang semua terkejut dia cakap macam tu." Daddy kata, "Yaman dah banyak toys, no need to buy lah." Dia pun kata, "Okay." Habis je makan, dia minta lagi, "Yaman nak jalan beli toys." Nasiblah awak, Fatha Amin, caption Fatzura berselora.